Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kedua pasangan Bos Rafiq Riha yang akan berhadapan dengan saudara Nur yang berpasangan dengan saudara Dadang. Dadang servis. Dua. Servis kedua, Nur servis. Tiga pasang. Mas Rafi servis. Servis ke dalam, Riha servis. Servis apa? Bos rapid servis. Satu. Servis apa? 6-1. Lur servis. Tujuh satu. Servis dua. Dadang servis. Servis over 1-7. Riha servis. 2-2. 3-7. 4-4. Bos Rafiq servis. 5-5. 5-5. Dadang servis. 8-5. Sembilan lima, 10-5. Nur servis. 11-5. Tiga belas lima.
Rex Boy 14. Pasangan Dadang Nur dengan skor 15-5. Game kedua 15-5 Nur servis. Riha servis. Servis kedua. Servis of Dadang servis. Servis kedua Nur servis. Servis apa 5-16 Riha servis. Nur servis. Servis kedua Dadang servis. Tujuh belas tujuh. 18-7. Servis open. Lihat servis. Sembilan. Wah, dari itu biasa. Servis Dadang servis. Servis kedua Nur servis. Servis apa? Servis. Traffic service. Traffic service. Service over. Dadang service. Service kedua. Your service. Dadang servis. Servis 20-10. Servis servis. Last
servis apa? Lur servis. Dadang servis. Servis apa? Tiga belas dua satu. Nur servis. Servis apa? Big servis. Servis dua. Riha servis. Dadang servis. Lur servis. Satu Riha servis. 20-21. Servis. Servis. Ah!
yang servis. 24 Riha servis. Nah.